Apa Vietnam senyap. Dengan Malaysia? Yeah. Jom sikit. Mana better? Vietnam dengan Malaysia, I think Malaysia is better. Why? In term of their food, their traffic, their people. Vietnamese ni macam diorang tu macam apa ni? Diorang tak ada common sense. Macam contoh tadi kita sibuk-sibuk dan sebab barang eh. Diorang lalu kita macam tu je. So, I kind of macam sedih lah. Tapi macam dia ada seronok juga. Dia just pros and cons lah. Malaysia pun ada cons dia, ada pros dia. Vietnam pun ada pros dia, ada cons dia. Pros dia contohnya macam barang dia murah. Barang dia murah. Tu dia suka dia. Lepas tu macam sometimes sebab dia kind of cantik tapi panas gila babi ya. Okay lah, bye. Perasaan saya kat sini. Balik Malaysia. Okay, stop. Obvious. Balik lah sebab malam last tak sihat tu. Ajar-ajar gila tak sihat. Malaysia. Perbandingan Vietnam dan Malaysia? Vietnam seronok shopping. Tapi shopping kitchen macam tu je lah. Banyak kena scam. Tak ajar lah. Oh. I'm a pro. Scam no. Saya kena scam. Scam teruk, kena scam teruk. Yeah. Semeru kena scam. Bukan, Semeru. Sebab kadang tak tu, kadang kena scam sebab dia tengok kita foreigner. So dia think we're stupid. We're stupid. So itulah kena scam, banyak kena scam. So, aku beli fridge magnet. Ada 6, RM120,000, which means around 30 something, 21 might be. Beli 6 fridge magnet for 50,000, which cost around 10. So double, I got double price. Okay. Tak logik lah. 100. Okay, mahal gila. Tahu tak I beli apa? Apa? Dia pergi Korea tau, bukan pergi Vietnam. Dia beli BTS. Pen pula tu. Lagi best. Banyak pen. Carilah I pembekal BTS. Ya, yeah. Patut jual.